Ajak dia main tak? Ha? Yang gak tu ada dia air dekat dalam. Gak. Oh yang kawan dia tu mana dia? Siapa nama dia? Ada gambar dia. Mana aku tahu? Ada gambar dia. Muka dia. Ni. Dia ajak aku main apa? Main tu lah. COD. Main COD, dia main COD, dia tak main PUBG lah. Whoever power ni siapa? Dia ajak aku ya. Okay. Kita tengok cara pro dia. Tapi dia tak ada, mana dia? Eh aku yang sepatutnya itu. Nah gitu. Cari kawan dah, kan dah ada. Terus tu dia buat tu. Alah buang lah, alah buang lah. Cuma dua orang aja. Dua orang, kawan aku tenang. Ni apa tak dapat tau, walaupun dah buka line. Tak dapat chat, semua ni. Dan itu akan menyebabkan seseorang daripada mungkin di rumah. Halo apa bos? Bos. Ah, ninja. Dia kan kenal kawan dia yang kat tu. So dia chat dia lah. Dia kan ada nombor dia. Dia chat dia. Time for the mission. Get ready. We can land here. We can land here. Turn on voice chat. Pelik dorang ni macam tu. Bisa ni kalau saja aku bentang bajet dia tak naik. Ya,
been hit. Enemy down. Use an adrenaline shot now. Warna tu ke atau benda tu? Warna tu. Warna tu dia bagi cepatkan lagi benda ni kan? Ya, jadi bergerak cepat. Thank you.
adrenaline shot now. You guys. Down. Use the first aid kit now. Oh, yeah, two. First aid kit now. An adrenaline shot now.
Change the mag! Cover me! Okay, itu memang orang betul rumah itu. Use an adrenaline shot now. Jangan tukar dulu baju dia je. Dia nak takut ke mata. The last revive flight will arrive in 1 minute. Only 2 teams left, getting close to victory. Satu yang ikut tandas perlu menulis usil 150 anak perkandangan. Sebab kenapa ikut tandas? Ship terminal is almost ready. Lupakan tu. Saya suara ingat tak sempat masa ini saya sangsa. Ada seorang. The safe zone is collapsing. Kami tahu, hari dengan kopi, ayo pun ibu tinggal sebagai detektif aja. Jadi kami rujuk ke satu behavior yang ada di we have a winner. Yeah, betul.
Okay. Dan ini ikatannya di dekat arus derek kecil pada bearing. Tenang, amankan dulu. Iya. Tunggu dulu. Tunggu. Saya satu struktur patah kata AC institution. Dan saya akan berikan Mr. Joshua Krisna untuk kita gas. Mr. Joshua. Kata dia masuk rank tu. Multiplayer.